Kalau korang nak buat dessert yang nampak warna dia lebih meriah, korang kena cuba resipi puding jagung santan penuh. Ini inspirasi daripada Mr. Ali. Warna dia cukup cantik, cukup bright. Jom kita cuba resipi ni dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya korang campurkan 3 cawan air, 10 gram serbuk agar-agar dan juga 1 tin susu sejat. Jangan buka api dulu, masukkan 3 cawan air. Saya pakai cawan saiz 250 ml. Lepas tu korang masukkan 10 gram serbuk agar-agar yang pack kecil tu sebelum korang masukkan 1 tin susu cair. Lepas tu baru buka api, korang kacau selalu-selalu sebelum kita masukkan gula. Gula yang saya pakai adalah gula super daripada gula perai. Beza di antara gula super dengan gula biasa ni adalah gula super mengalami proses yang lebih sistematik. Jadi dia lebih putih, lebih jernih dan juga lebih manis. Kalau biasa kita pakai dalam 1 cawan gula, kemudian untuk resipi ni kita pakai setengah cawan sahaja. Kemudian korang masukkan 2 atau 3 sudu kordil jagung. Nak pakai yang jagung tin creamy tu pun boleh, tapi saya ada yang ni dekat rumah, dia jadi juga sedap juga. Korang kacau sekejap sebelum kita boleh masukkan dalam 1 penutup kecil pewarna. Yang ni optional kalau nak bagi kita punya puding lebih cantik. Kemudian kita masukkan dalam 2 ketul gula batu. Yang ni nak bagi puding kita lebih berkilat. Korang kacau dulu. Sementara tu kita boleh campurkan 1 kotak santan dengan sebiji telur. Lepas tu korang letak sikit esen vanila. Kacau sekata sebelum kita boleh campurkan dengan adunan puding kita tadi. Sambung masak sampai dia mendidih. Kemudian korang boleh masukkan dalam loyang. Saya pakai loyang 8x8. Sebelum korang boleh sejukkan kat luar sejam sebelum korang masukkan dalam peti sejuk selama 4 jam. Lepas tu bolehlah dihidangkan pada Hari Raya Aidilfitri yang akan datang. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.